Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini, saya Fatinin Amni dan juga Wafiha Amani akan membentangkan kajian lapangan geografi tingkatan 3 yang bertajuk Sumber Hutan. Yang pertama sekali, kami ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua pihak yang telah membantu kami dalam menyiapkan tugasan kerja lapangan geografi ini. Ribuan terima kasih juga diucapkan kepada guru geografi kami iaitu Puan Ruaina yang telah banyak memberi tunjuk ajar kepada kami. Tidak terlupa juga kepada ibu bapa kami yang sentiasa memberi sokongan moral, tenaga dan juga sokongan kewangan untuk membantu kami. Akhir sekali, ucapan terima kasih kami tujukan kepada kawan-kawan kami yang telah memberi sebuah sedikit idea kepada kami. Pendahuluan. Kami telah menjalankan kajian lapangan geografi tingkatan 3 yang bertajuk Sumber Hutan. Kami memilih Taman Negeri Royal Belum Perak sebagai lokasi kajian. Taman Negeri Royal Belum Perak terletak di utara hujung Perak. Kawasan ini dibahagikan kepada bahagian atas dan bahagian bawah. Kawasan hutan yang luas ini boleh dianggap seperti tembok semula jadi dan digazetkan di bawah peruntukan Akta Perhutanan Negara 1984. Kerajaan Perak telah memutuskan untuk mengekalkan kawasan ini sebagai simpanan semula jadi bagi tujuan penyelidikan. Objektif kajian. Yang pertama, mengenal pasti faktor pengurangan sumber hutan. Yang kedua, menghuraikan kepentingan pengurusan sumber hutan dari pelbagai sudut dan aspek. Yang terakhir, mencadangkan tindakan dan usaha pengurusan sumber hutan. Berikut merupakan kawasan kajian yang telah kami pilih, iaitu Hutan Royal Belum Perak. Kami telah melakukan 3 kaedah kajian bagi menyiapkan hasil kajian lapangan kami. Yang pertama ialah kaedah soal selidik. Melalui kaedah soal selidik yang diedarkan, kami dapat mengumpul maklumat berhubung dengan beberapa perkara mengenai sumber hutan. Yang kedua, kaedah rujukan. Kami juga turut merujuk buku teks bagi memastikan kesahihan fakta yang ada. Dengan ini, penulisan kajian kami tidak akan diragui. Akhir sekali, kami telah melakukan kaedah melayari internet. Dengan kemajuan yang pesat pada teknologi masa kini, kami turut menggunakan kemudahan internet dengan melayari laman sesawang rasmi berkaitan sumber hutan. Berdasarkan kaedah soal selidik bagi hasil kajian faktor pengurangan sumber hutan di Hutan Royal Belum Perak ialah penerokaan hutan. Penerokaan hutan menyebabkan kemusnahan bagi flora dan fauna. Hutan menjadi habitat kepada haiwan ini dan penerokaan hutan secara berleluasa menyumbang kepada pengurangan populasinya. Seterusnya, pemburuan haram. Pemburuan haram menyebabkan berlakunya pengurangan populasi haiwan di Hutan Royal Belum Perak. Faktor yang terakhir ialah penguatkuasaan dan pemantauan yang lemah. Hal ini menyebabkan berlakunya pencerobohan terutamanya di kawasan sensitif alam sekitar. Seterusnya, melalui kaedah rujukan di internet, hasil kajian yang kami dapati mengenai pengurusan sumber hutan di Hutan Royal Belum Perak ini ialah memerangi aktiviti haram seperti aktiviti pemburuan haram. Kerajaan negeri bertegas untuk bekerjasama dengan pelbagai jabatan bagi memelihara kawasan berkenaan serta spesies-spesies haiwan terkawal yang ada di situ. Mereka juga ingin menubuhkan pasukan tindakan khas yang serba lengkap bagi mencapai sifar pemburuan haram di Hutan Royal Belum Perak. Selain itu, menghadkan jumlah kedatangan pengunjung. Kerajaan Negeri Perak mengambil keputusan untuk menghadkan jumlah kedatangan pengunjung ke Hutan Royal Belum Perak ini dalam sesuatu masa bagi memastikan hutan malar tertua dunia itu terus terpelihara. Akhir sekali, penguatkuasaan undang-undang di Hutan Royal Belum Perak ini.
Hal ini kerana Hutan Raya Belum Perak digazetkan sebagai hutan simpan kekal dan taman negara. Hasil kajian kami yang ketiga ialah mengenai kepentingan sumber hutan raya belum. Yang pertama, hutan ini dapat dijadikan sebagai tempat ekor pelancongan. Pelancong dapat menikmati keindahan alam semula jadi seperti hutan lipuk, air terjun dan melihat kepelbagaian flora dan fauna. Hutan ini juga mempunyai pelbagai hazanah alam. Terdapat pelbagai jenis hidupan liar dan burung-burung serta spesies tumbuhan yang berharga di hutan ini. Yang ketiga, hutan ini merupakan pembekal ubat-ubatan. Terdapat banyak tumbuhan herba yang dipercayai mampu merawat penyakit seperti kanser. Ketua Pegawai Eksekutif YP B. Dato' Dr. Abdul Rashid Abdul Malik berkata, sekumpulan saintis tempatan yang menyertai ekspedisi saintifik di hutan berkenaan pada September 2015 umpamanya menemui pokok sembelit darah yang dikatakan boleh merawat penyakit kencing manis jenis 2. Akhir sekali, hutan ini dapat dijadikan sebagai sumber penyelidikan. Pelbagai kajian dan penyelidikan dapat dijalankan di dalam hutan bagi mendapatkan input yang baru yang boleh digunakan dalam kehidupan. Seterusnya, saya akan menjelaskan rumusan mengenai iktibar terhadap individu, masyarakat dan negara. Untuk individu, yang pertama, kita perlulah bersyukur pada Tuhan atas nikmat yang kita peroleh hasil daripada sumber hutan. Sumber hutan merupakan tanggungjawab semua individu. Oleh itu, kita haruslah memeliharanya. Untuk masyarakat pula, sumber hutan telah memberikan banyak manfaat kepada masyarakat. Ia telah membantu masyarakat menjalani hidupan seharian dengan lebih baik. Masyarakat juga telah memperoleh sumber pendapatan melalui sumber hutan. Akhir sekali untuk negara, kerajaan telah membelanjakan ratusan juta ringgit untuk pemuliharaan dan pemeliharaan sumber hutan. Kerajaan juga telah mengukuhkan koordinasi bendung jenayah pemburuan haram bagi memastikan keberkesanan usaha memelihara sumber hutan di Royal Belum Perak. Berikut merupakan lampiran dapatan daripada buku teks geografi tingkatan 3 KSSM daripada muka surat 167 dan 168 serta hasil kajian soal selidik kami. Berikut merupakan rujukan yang telah kami gunakan sepanjang pelaksanaan kajian lapangan ini seperti buku, pautan internet dan juga orang sumber. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.